Assalamualaikum, Dr. Mati Tidak. Hari ini saya nak share dengan kawan-kawan semua topik macam mana anxiety boleh menyebabkan batuk. Okay, bersama dengan saya, saudara kita ni, Abang Min. Abang Min batuk berapa lama dah? Dari Jerebu. Dari Jerebu Okey, Abang Min batuk betul berkahak. Kahak saja pun. Berkahak saja, lepas tu dia datang kadang-kadang kan? Kadang-kadang. Sekali batuk dalam beberapa minit. Lebih kurang macam tu 10 hingga 12 minit lah. Ya, dah makan ubat 10 hingga 15 minit. Hilang kahak tu? Hilang kahak tu macam ni lah. Hilang kahak tu okey semua Okey. Okey. Sebelum tu tak ada masalah apa-apa lah. Tak ada. Tidur malam ada tak Tidur terjaga? Tidur malam tu terjaga. Biasa kencing. Kencing bukan terjaga sebab batuk kan? Batuk, bukan. Abang Min tak ada demam panas, Tak ada. tak ada kahak hijau yang memerlukan macam ada TB semua tak ada kan? Dulu mula-mula kahak hijau. Ha. Sekarang dia tak ada hijau lagi, putih pula. Putih pula. Okey. Abang Min ingat tak masa tengah makan pernah tak terbatuk? Tengah makan nasi, makan terbatuk. Tak ada. Tak ada Makan laju. Makan laju. Tak batuk langsung kan? Tak ada. Masa tengah kerja, tengah sibuk kerja, memasak, buat kuih, buat blender cabai semua tak batuk Tak kan? ada. Tak batuk kan? Tak ada. Tengah sibuk, tengah mancing, Tak ada. tengah borak-borak dengan kawan, lepak-lepak. Kadang-kadang lepas siap kerja tu. Bila siap kerja, bila duduk diam saja baru dia jadi. Baru jadi batuk Baru jadi. Dah makan buat batuk macam-macam. Macam-macam lah yang dijual di kedai. Tapi tak hilang-hilang juga. Tak hilang-hilang. Tak hilang-hilang juga kan? Abang Min tahu tak kenapa ubat batuk tu tak hilang? Kenapa ubat batuk tu tak hilang? Dan kenapa dia hilang sendiri selepas 10 minit? Dan kenapa dia hilang masa kita tengah tidur? Abang Min tengah masak, tengah kerja, sibuk-sibuk memasak tu semua dia tak ada. Kena tengah makan, tak ada pun tengah terbatuk. Tengah mandi, mandinya tak ada. Betul tak betul? Tengah mancing pun tak ada. Tahu kenapa? Sebab batuk tu tidak berpunca dari tekak dan bukan berpunca dari paru-paru. Sebab tu kita pakai ubat pun tak hilang, antibiotik pun tak hilang, dan dia hilang sendiri dan datang sendiri. Dan sekejap je, tak sempat makan ubat 15 minit, tak sempat makan ubat pun dia dah hilang. Penyakit yang Abang Min ada ni sebenarnya bukan berpunca dari jangkitan kuman kat tekak ataupun jangkitan kuman kat paru-paru, atau bukan disebabkan bronkitis ataupun asma. Penyakit Abang Min ni adalah batuk yang disebabkan gatal kat tekak dan rasa kahak itu disebabkan oleh penyakit anxiety disorder. Sebab tu dia tak hilang bila makan ubat batuk dan semua ubat-ubat antibiotik. Kejap saya buang benda lah ni. Gitu. Right? Makanlah ubat batuk tak hilang. Tapi dia hilang sendiri bila Abang Min tidur, tak boleh fikir. Kedua, sibuk kerja. Dia akan hilang. Bila fokus dengan sesuatu benda, memancing ke tengah makan, fokus dengan makanan, semua batuk, rasa gatal tekak dan berkahak tu akan hilang. Faham? Ini adalah salah satu ciri anxiety. Bukan setakat berdebar-debar saja orang anxiety ada. Bukan bersesak nafas, jantung laju, rasa nak mati, rasa seram sejuk, rasa mati habislah aku. Kan? Anxiety ada simptom-simptom yang lain selain benda-benda tu. Dan rasa takut. Bukan takut, Abang Min tak takut. Tetapi anxiety boleh datang dalam bentuk rasa kat tekak kita gatal. Saya ada ramai patient saya gatal, tak hilang-hilang gatal tekak dia. Dia akan batuk, makan ubat batuk biji, ubat batuk air, ubat antibiotik, X-ray, semua normal. Scan semua normal, blood test semua, kahak test semua normal. Tak ada TB, tak ada asma, tak ada bronkitis, tak ada jangkitan kuman, apa pun tak ada, pneumonia pun tak ada. Yang ada adalah gatal tu dan dia datang waktu tertentu. Dan bila saya tanya dia, waktu yang saya sebut tu selalu tak ada. Pertama, waktu tengah makan. Tengah tidur. Nak tidur ada tapi dah tidur, tak ada lah. Hilang. Waktu tengah sibuk, tengah fokus dengan kerja, dia takkan ada batuk-batuk tu. Cuma batuk dia orang tu batuk kering. Dia rasa batuk kering. Abang Min punya batuk berkahak kan. Lain rasa kahak. Dia pun rasa gatal tekak. Batuk lah, batuk makan ubat batuk tak hilang-hilang. Jadi, kalau Abang Min makan ubat batuk dia tak hilang tau. Sebab dia berpunca daripada otak belakang. Bila Abang Min tak bekerja, tengah duduk saja-saja, lepas tu dah tak busy, dah tak tidur, tak fokus dengan apa benda, maka otak belakang kata, kahak, batuk. Maka kita akan batuk lah, batuk. Dan selepas hilang rasa batuk, rasa puas tu, dia akan hilang sendiri. Faham? Jadi penyakit ni sebenarnya tak perlukan ubat. Dia perlukan rawatan dengan cara yang saya nak ajar ni. Anxiety ni tak perlukan ubat pun tak apa. Kecuali ada orang yang teruk tu perlukan ubat anxiety lah. Tetapi selepas dia makan ubat, dia perlu juga rawatan untuk bagi dia faham bahawa penyakit ni boleh dirawat tanpa ubat. Iaitu dengan cara yang saya ajar
Abang Min tengah fokus kat saya sekarang kan. Abang Min fokus kat saya, rasa tu semua hilang. Abang Min fokus tengah makanan, tengah makan sedapnya ayam ni, nasi ayam tu semua hilang kan, sedap kan. Fokus dengan nasi, kita terlupa rasa kahak dengan batuk tu. Bila Abang Min tengah masak, ambil tu, ambil ni, ambil tu, ambil ni, maka kita terlupa dengan rasa kahak dengan batuk tu. Tengah tidur, kita tidur tu tak boleh fikir dah, maka dia tak boleh rasa kahak tu. Sebab tu tengah tidur tak ada. Orang asma tengah tidur malam dia akan terbatuk dan terjaga dan sesak nafas. Orang ada TB ataupun jangkitan kuman kat tekak ataupun paru-paru, dia akan dapat kahak hijau, kuning. Lepas tu dia akan demam. Bila kita makan buat batuk, makan antibiotik, dia akan hilang. Dan orang yang ada jangkitan kuman kat paru-paru, Abang Min makanlah nasi macam mana, dia akan terbatuk keluar dengan nasi tu akan keluar. Tengah malam tidur malam pun dia akan terbatuk, dia akan terbangun. Bukan bangun sebab kencing ya. Bukan bangun sebab kencing, bangun sebabkan batuk tu. Tengah makan nasi, tengah makan batuk, nasi tu akan tersembuh keluar. Itu adalah ciri-ciri maknanya ada jangkitan kuman kat tekak ataupun kat paru-paru kita. Ataupun asma pun juga. Asma boleh menyebabkan batuk juga, tapi dia tak ada kahak, dia tidak ada demam. Tak ada macam tu. Jadi hari ni yang saya jumpa Abang Min ni, ramai orang kena. Cuma beza dia adalah rasa gatal tu dia tekak. Saya pernah jumpa. Saya punya tak ada tekak, tak gatal. Tak gatal lah, rasa kahak kan. Kahak tu kadang keluar sendiri. Rasa kahak. Rasa kahak di situ. Betul. Rasa kahak tu ada, tetapi masa tengah makan suap pun tak ada pula Tak kahak. ada apa. Okay, so sekarang ni Abang Min buat bodoh je. Mana boleh. Rawatan dia buat bodoh je. Jangan bodoh, tapi buat bodoh. Buat bodoh dengan rasa kahak tu, jangan layan. Sekarang Abang Min kena faham bahawa simptom dia tu adalah disebabkan anxiety. Oh, kahak ni tak payah layan, buat bodoh je. Nanti dia akan okey. Dia akan berhenti awal daripada 15 minit jadi 5 minit je. Kalau dia rasa kahak tak payah layan lah, minum air suam, buat bodoh. Nanti dia akan okey. Sibukkan diri, dia hilang. Dia akan datang waktu-waktu Abang Min duduk dah saya diam-diam kan. Waktu tu saat lagi dia datang. Kalau Abang Min boleh set time ataupun tahu dia nak datang, buat bodoh, dia akan hilang. Kalau Abang Min ikut dia akan jadi batuk 15 minit tu. Buat bodoh je. Kalau tengah duduk diam-diam tu, kalau dia terasa kan, jangan layan. Jangan layan dia. Tetapi kalau sekiranya Abang Min batuk kahak hijau, demam panas, makan pun terbatuk-batuk juga, mandi pun terbatuk-batuk juga, tengah kerja bersembur-sembur batuk kahak masuk dalam nasi ayam. Okay. Kan? Tengah tidur malam pun terbatuk dan terjaga, itu adalah tanda jangkitan kuman. Kena datang jumpa doktor, ambil ubat. Tak mesti dengan saya lah, doktor mana-mana pun. Itu adalah tanda jangkitan kuman. Kalau macam ni, Abang Min buat bodoh je. Kalau dia datang waktu tengah masak tu, dia tahu. Tapi selepas ni dia akan pandai. Dia akan kacau waktu-waktu Abang Min. Sebab Abang Min dah tahu dah. Abang Min dah tahu dah, dia adalah anxiety, dia akan kacau waktu lain juga. Sekarang tak tahu kan? Lepas ni dia akan tahu. Saya ada patient lain yang rasanya macam-macam. Ada orang rasa kahak, ada orang rasa gatal tekak, ada orang gatal kaki dengan tangan saya. Saya ada patient saya umur 10 tahun, gatal dia belah kaki kanan saja waktu lepas maghrib sampai pukul 10.30, 10 malam sebelum dia tidur. Tetapi dia tak gatal kaki dia pada hari dia pergi pasar malam dengan mak dia. Hujung minggu, kalau mak dia bawa pergi pasar malam je, waktu tu dia tak gatal. Kalau duduk kat rumah pun hujung minggu pun kaku juga. Like myself sometimes. Sometimes lah macam tu, ramai orang ada. Tetapi ada orang, dia kaki kanan, budak tu 10 tahun. Ada patient saya, akak duduk dekat Sungai Penchala. Dia gatal kepala waktu maghrib dengan subuh saja. Kaku maghrib, berarti isyak hilang, settle. Subuh dia jadi pula. Gatal kepala. Ada orang gatal tekak, dia gatal tekak, dia rasa gatal tekak, dia akan batuk. Ada orang satu lagi, dia akan rasa imbalance, dia rasa nak imbalance. Dia rasa imbalance. Kat tempat kerja tak bila, dia balik rumah dia rasa tak jatuh. Vertigo. Mak saya ada anxiety juga, rasanya rasa tangan dia rasa tak ada power. Rasa macam lembik, macam sotong. Tahu tak macam sotong? Tulang ada. Macam tak ada energinya. Mak saya. Saya pun ada anxiety juga. Tapi saya rasa saya ada masalah risau marosing berdebar-debar, panik. Selepas saya kena rompak 2 kali, dipukul, dirompak dengan parang semua kan, cedera 2 kali. Sini pun sekali dia pecah klinik. Klinik ni tertendang pintu, masuk parang samurai, ketak kepala saya dengan kat sini. Lepas tu yang kali ketiga saya accident motor pun sama juga, kereta buat U-turn depan saya, depan saya, so saya terkejut. Dan selepas tu saya ada anxiety. Saya ada cepat terkejut dan cepat risau. Selepas tu lah, sebab genetik mak saya bagi kat saya. Saya terkejut.
Terkejut. Mana lah cakap. Tenang saja, terkejut lah. Saya sempat terkejut. Jadi, apa yang saya buat sekarang adalah saya buat bodoh dengan apa yang saya rasa. Saya sibukkan diri saya. Saya sibuk buat kerja saya buat tengok layangan passion, cakap tak berhenti, buat video, buat Facebook, buat live, main game, main laptop, edit tu, edit ni, buat apa benda saja, sembang dengan bini, sembang dengan anak, sembang dengan passion, sembang dengan staff. Asalkan masa tu tidak dicuri oleh perasaan takut. Tapi Abang Min bukan takut. Anxiety ni bukan takut saja. Anxiety adalah gangguan pusat dari rasa kita kat belakang. Dia akan rasa apa? Rasa lawyer, rasa nak muntah. Ada ramai orang anxiety tau. Dia ingatkan perut, dia ingatkan GERD, dia ingatkan gastrik, dia ingatkan kempung, ingatkan lawyer, masalah usus. Scan semua normal, X-ray semua normal, blood test semua normal, scope semua normal. Tetapi rasa tu dia ada. Tetapi dia rasa tu tak tipu. Apa yang Abang Min rasa, apa yang saya rasa, apa yang kawan-kawan kita rasa kat luar sana adalah bukan benda tu tipu. Tapi dia tak berpunca daripada sistem perut ataupun pernafasan ataupun tekak. Dia berpunca daripada pusat prosesan data deria rasa kat belakang. Dia ada 3. Satu pusat deria rasa, satu pusat pernafasan, satu jantung. Automatik, dia automatik. Jantung automatik, paru-paru automatik, deria rasa pun automatik. Kita tidur pun jantung jalan. Kita tidur pun paru-paru kita jalan. Dia tak boleh kontrol. Kalau kita cuba kontrol, dia akan jadi lintah pukang. Jadi apa yang berlaku adalah bila dia mengganggu otak depan, dia kata kau ni kahak, lawyer, muntah, angin, kembung, nak mati, berdebar, rasa tak balance, rasa sotong. Maka kita akan respon lah. Oh, angin, kembung, nak muntah, gila, gitu. Ramai orang ada angin. Masalahnya masa dia tengah makan, tak ada pula angin tolak nasi dia melambung keluar. Ramai orang kat luar sana, dia kata dia ada gastrik, senawa, tapi masa dia tengah makan nasi, dia suap punya nasi ayam KFC 4 ketul tak pelanting keluar pun. Yang kedua, masa dia tengah dengkur, tak ada pula. Betul tak betul? Tapi dia sakit ni. Iya, sakit tu normal, otak lah normal kan. Sepatutnya kalau ada angin dalam perut, dia angin lawyer kembung nak muntah, angin tu keluar tak? Kita tengah tidur pun boleh kentut. Betul, dia keluar auto kan. Jadi kalau sekiranya angin tu berpunca pada masalah perut, tengah malam, tengah tidur pun dia akan terjaga. Bukan terjaga sebab pergi kencing baru sendawa. Sendawa tu membangunkan dia. Kan? Jadi kalau masalah tu kalau masalah tu dia berlaku semasa sepanjang hari, sepanjang malam, sepanjang siang, sepanjang tidur pun jadi, itu adalah masalah sistemik ataupun masalah organ. Baru kita check, kita akan jumpa X-ray, kita jumpa blood test, kita jumpa semua, kita akan jumpa ECG, kita jumpa. Tapi ramai orang anxiety kat luar sana, blood test semua benda normal, dan dia adalah normal bila dia sibuk. Kebanyakan orang anxiety kat luar sana, bila dia sibuk, dia busy diri, dia lupa dunia, lupa diri, berdunia, lupa diri, dia akan normal. Sebab tu ada ramai orang kat luar sana, dia mentek darah 2-3 pinggan, gastrik konon, muntah konon, lawyer konon, angin kembung, tak berhenti-henti. Tapi nasi kalau bagi 2 pinggan, sekali pun dia tak ada lah tengah makan-makan, keluar nasi, tak ada. Tapi habis je nasi, mulalah tapi kalau dia tengah sibuk kerja, layan-layan kerja, buat itu buat ini, tak ada pula tengah memasak nasi ayam. Tak ada. Betul tak? Sebab kita terlupa. Bila kita teringat dengan apa yang kita rasa, dia datang. Abang Min tengah fokus kat saya kan? Tak ada benda pun. Sebab terlupa. Tetapi orang anxiety ni, bila saya dah beritahu kepada dia, lepas tu dia akan teringat. Dr. Mazrul kata hari tu aku makan tak senawa pun, mula tu dia jadi. Sebab dia dah tahu. Kalau kita layan dia akan jadi. So kita jangan layan. Benda anxiety ni bukan benda siapa betul siapa salah. Bukan saya yang bagus, bukan pesakit tu tak bagus. Bukan. Kita nak baik, kita jangan bagi alasan. Kita just go on, buat bodoh je. Tak. Tapi bila yang perlu kita risau, bila dia ada tanda-tanda lain, batuk berterusan, kahaknya kuning, kahaknya hijau, demamnya datang, semputnya bunyi, napasnya bunyi, tengah malam tu jaga, tengah kerja pun terbatuk, tengah makan nasi bersembuh-sembuh. Itu bukan anxiety, itu memang betul sembuh. Memang kahak keluar melantu-lantu warna hijau ni, sebeban kahak dia. Demam pula melantu ketal je. Doktor Mazrul kata kalau batuk tu anxiety, tak ada demam panas. Bukan, itu memang real. Itu memang ada something jangkit kuman. X-ray kita nampak, ada jangkit kuman. Buat blood test, ada nampak. Macam tu.
Okey, itu saja saya nak share hari ini berkenaan dengan anxiety yang macam mana boleh menyebabkan simptom-simptom yang selain daripada masalah pernafasan, jantung laju, rasa nak mati, rasa sesak, tak cukup oksigen dan berdebar-debar dan seram sejuk dan fobia dan anxiety dan sebagainya lain kan. Terima kasih kepada pasien saya Abang Min. Saya dapat record video ni, muka saya yang masuk, okey. Abang Min kena duduk di depan sana. Terima kasih. Siapa yang kat luar sana yang follow saya dekat YouTube, dekat Facebook, jangan lupa subscribe. Subscribe belah mana? Belah sini okey, follow saya, nanti saya akan share lagi. Alright, Assalamualaikum. Mudah-mudahan ada manfaat. Yang baik itu datang daripada Allah, yang mana yang salah daripada kelemahan diri saya sendiri. Mudah-mudahan kita semua boleh baik dengan izin Tuhan, bukan dengan izin saya. Okey, mudah-mudahan sama-sama kita boleh share. Sebab saya tak boleh nak sembang dengan semua pasien anxiety setiap orang, nanti saya penat. Okay, jumpa lagi. Okay, love you guys. Jangan lupa subscribe.